gitu. Okay, dia punya ni masalah dia, dia dah bocor ni, nampak? Tempat ni tempat pemijak punya lah, stand kaki punya. Dia daripada sini boleh nampak lubang belakang ni, boleh nampak belakang ni. Okay, ni. Sekarang kita nak tutup balik, nak tutup balik pakai welding aluminium dekat LAN Automotive Engineering World lah. Jom kita tengok masalah. Kita buka dulu api welding. Jadi kita nak welding bahagian ni ya. Ini ni. Ini. Kita nak topping dulu. Mana kalau nak buat tu boleh datang di LAN Engineering. Ha, engineering work eh. Kita dah siap wedding, nampak? Lubang pun dah tutup, dah tak ada dah. Sekarang kita nak type owner dia, so dah ambil. Buat dalam sejam dah siap dah. Sekejap ya, siap. Tadi nampak ada lubang bawah sini. Sekarang dah okey. Yang mana tengah menonton, nak wedding cover enjin motor ke, wedding aluminium, wedding tembaga, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering World.